Oh, Oscanal Paraza. Ooh, so, so. Mm. Oh. Oh, Palifa. Zoibim. Aha. Black. Sekaloo! Frump. Yes, Sarpava. Oh, Melvoy. Mm-hmm. Oh. Huh. And Faye. Uh-huh. Mm-hmm. Oh. Benaya Wapanow. Wanna shish? Kefaya. Oh. Ooh-hoo, so-so. Oh. And Faye. Palifa. Yes, Sarpava. Kefaya. Oh, Melvoy. Gedna. Yarpanoosh. Harishub. Mm-hmm. Oh. Oh. Unjima. Zoibim.
Sarpava. Banfei. Kefaya. Oh. Oh, Palifa. Shulip. Shusha. Oh. So, Yafit May? Ooh. Infa. Sabi Moonip. Katara. Ooh, Ukinik! Humbik. Ah, Quomp. Oh, tell a Jim Whipsy. Ooh, so. Sarpava. Banfei. Harishub. Oh, Palifa. Oh. Black. Sekaloo! Harishub. Kefaya. Sarpava. Shippy Yikla. Zoibim. Shwebi. Mackin' nerf. Odrip, poim, poim. So. Banfei. Umfra? Tell a Jim Whipsy. Ooh, Awivani! Kishi. Palifa. Banfei. Nefnis. Zoibim. Harishub. Melvoy. Shippy Yikla. Kefaya. So. Melvoy.